Syerleena Abdul Rashid, seorang ahli politik Malaysia dan ahli parti tindakan demokratik yang merupakan sebahagian daripada gabungan Pakatan Harapan. Jom kita tengok 6 fakta tentang beliau dari mula hingga sekarang. Fakta pertama, Syerleena merupakan ahli Dewan Undangan Negeri Seri Delima yang berasal dari Pulau Pinang. Beliau dilahirkan pada 31 Ogos 1980 dan pernah bersekolah di Sekolah Menengah Kebangsaan Convent Green Lane. Beliau juga merupakan seorang graduan Ijazah Sarjana Muda Seni Halus dari Universiti Sains Malaysia di Pulau Pinang. Fakta kedua, selepas tamat pengajian di USM, beliau melakukan kerja sambilan sebagai seorang instruktor sukan Tomoi dan dalam masa yang sama, beliau juga mempunyai sebuah band kugiran bersama abang beliau. Dari situlah Syerleena mempersoalkan kenapa tidak ada ramai wanita dalam bidang seni, sukan dan politik. Dan sejak itu, dia mula berjinak dalam politik. Fakta ketiga, ibu bapa Syerleena merupakan individu yang telah menanamkan minat politik dalam diri beliau. Syerleena mula menyertai parti DAP pada tahun 2013 selepas menerima galakan dari rakannya iaitu Chris Lee Chun Kit. Mereka kemudiannya dilantik sebagai ahli Majlis Bandaraya Pulau Pinang dan Syerleena mula menjawat jawatan dalam kerajaan tempatan pada Januari 2015. Fakta keempat, pada 26 April 2018 sebelum pilihan raya negeri Pulau Pinang, beliau meletak jawatan sebagai ahli Majlis Bandaraya Pulau Pinang dan dipilih untuk bertanding di kawasan Dewan Undangan Negeri Seri Delima. Beliau menghadapi pertikaian tiga penjuru bagi kawasan itu dan terpaksa menghadapi serangan peribadi dan gangguan oleh pihak lawannya iaitu Parti Barisan Nasional dari Pertubuhan Kebangsaan Melayu Bersatu. Walau bagaimanapun, Syerleena menang dalam pilihan raya ADUN Seri Delima dengan kemenangan sebanyak 13,211 undi. Fakta kelima, pada Julai 2018, beliau telah menerima ancaman kematian yang disertakan dengan dua mesej berbau fitnah yang menuduh beliau mahu melemahkan institusi Islam dan menjadikan agama Kristian sebagai agama rasmi negeri Pulau Pinang. Syerleena terus menghadapi gangguan dan ancaman daripada ekstremis Muslim walaupun selepas pilihan raya. Fakta keenam, selain pelibatannya dalam politik, Syerleena pernah menjadi kolumnis bagi The Malaysian Insider dan menyumbang secara meluas dalam pelbagai portal berita dalam talian. Beliau juga pernah menjadi ahli aliran iaitu sebuah pertubuhan bukan kerajaan tempatan serta pergerakan anti pemerdagangan manusia. Itulah fakta tentang salah seorang pemimpin wanita Melayu dalam parti DAP yang patut anda kenali. Apa pendapat anda tentang pemimpin muda ini? Jangan lupa komen di bawah, like dan subscribe My Campus Radio. Terima kasih kerana menonton. Jom berubah bersama.